ada yang bertanya kepada Syida, mesin jenis bagaimana yang sesuai untuk Sulaman Kerawang ni? Bagi Syida, semua jenis mesin boleh digunakan. Okey. Kecuali mesin industri garis lurus. Maksudnya, mesin high speed tu, yang garis lurus tu, yang biasa kita guna untuk menjahit, itu tak boleh. Yang lain-lainnya seperti mesin domestik. Okey, mesin domestik ni mesin apa? Mesin yang menggunakan kaki ataupun menggunakan tangan. Itu dipanggilkan mesin domestik. Mesin domestik boleh digunakan. Mesin mudah alih, portable tu boleh digunakan juga untuk Sulaman Kerawang, dan mesin industri untuk sulaman. Okey, bukannya untuk jahit lurus ya, untuk sulaman. Ketiga-tiga jenis ni yang biasa ada dalam pasaran boleh digunakan. Okey, itu yang Syida kata jenis, bukannya jenama ya. Okey, Syida kata jenis. Yang pertamanya mesin domestik. Yang keduanya mesin jenis mudah alih, portable. Dan yang ketiganya mesin industri sulaman. Okey, yang ni ketiga-tiga jenis ni boleh digunakan untuk Sulaman Kerawang. Tetapi mesin garis lurus industri tidak boleh. Kenapa tak boleh? Jawapannya mudah sahaja. Sebabnya anda tak boleh nak kawal pergerakan mesin tadi, mesin garis lurus yang industri tadi, sebabnya dia terlampau laju. Jadinya anda tak dapat kawal mesin tersebut. Untuk pengetahuan anda semua, Sulaman Kerawang ni dia punya kuncinya anda kena kawal mesin, bukannya mesin yang kawal anda. Jadi, apa jenis mesin pun boleh digunakan selagi anda boleh mengawal mesin tersebut. Bukannya mesin tu bergerak sendiri dan ia pula kawal anda. Yang itu memang tak boleh untuk Sulaman Kerawang. Jadi, kalaulah anda di rumah ataupun di mana-mana saja ada dah mesin yang Syida beritahu tadi masuk dalam ketiga-tiga kategori mesin yang boleh digunakan, anda tak perlulah membeli mesin baru. Memadailah anda gunakan saja mesin yang sedia ada. Jadinya, ia dapat menjimatkan kos anda untuk membeli mesin baru. Jadi, mulakan dengan apa yang ada dahulu. Yang itu yang Syida tekankan kepada anda supaya tiada pembaziran berlaku. Kenapa? Sebabnya nak beli mesin khas untuk sulaman ni biasanya kosnya adalah tinggi. Jadi, memadailah anda menggunakan mesin yang sedia ada dari ketiga-tiga jenis yang Syida beritahu tadi, iaitu mesin domestik, mesin mudah alih ataupun mesin industri sulaman. Boleh digunakan untuk menyulam Kerawang.